Tiga lagi negeri iaitu Johor, Perak dan Perlis kini memulakan program imunisasi COVID-19. Semua negeri terbabit juga memberi keutamaan pemberian imunisasi kepada golongan petugas barisan hadapan. Kerajaan Perak memberi jaminan tiada isu melibatkan individu melangkau giliran bagi menerima suntikan vaksin. Menteri Besar Datuk Saharani Muhammad berkata, ia dilaksanakan mengikut sistem jadual yang telah dirancang bagi memastikan keadilan kepada mereka yang telah menunggu giliran. Mana lain daripada Exco hari ini ialah 210. 221 tu MB plus Exco 10. Bermakna orang lain daripada Exco ni 210. Fasa pertama program melibatkan 39,760 petugas barisan hadapan yang dijangka selesai pada penghujung April ini. Di Perlis, Menteri Besar Datuk Seri Azlan Man turut mengutamakan barisan hadapan serta rakyat yang memerlukan. 342 petugas kesihatan dan barisan hadapan menerima suntikan vaksin di tiga klinik kesihatan iaitu Kampung Gial, Berseri dan Felda Cuping. Sebelum ni pun kita dengar netizen komplain, ya, kenapa pimpin-pimpin nak diberikan dulu sedangkan rakyat yang memerlukan. Jadi saya mengambil pendirian kita berikan peluang ini kepada rakyat dahulu. Jadi mana-mana ada baki itu, kalau ada, saya itulah. Kerajaan Johor turut memberi jaminan tidak timbul isu pilih kasih kerana pemberian vaksin mengikut senarai yang dimutamatkan oleh KKM. Pemberian vaksin bagi petugas barisan hadapan di Johor melibatkan dua fasa. Jadi kalau kita lihat dengan jumlah dos yang ada, kita terima pada peringkat pertama terdapat sedikit kekurangan sebanyak 5,900 dos ataupun untuk penerima seramai 5,934 orang. Saya Asrul Nizam Kadir, berita dalam dan luar negara, sukan, ekonomi dan gaya hidup, semuanya kini dalam Buletin TV3 dan pastikan anda subscribe YouTube Buletin TV3.